Teleskop angkasa lepas paling berkuasa di dunia dilepaskan ke orbit pada Sabtu untuk menuju ruang angkasa sejauh 1.5 juta kilometer dari bumi. Ketua Misi Saintifik NASA, Thomas Zubachen berkata, selepas beberapa kali penangguhan akibat masalah teknikal, teleskop James Webb meninggalkan bumi menerusi roket Ariane 5 dari pusat angkasa Kourou di French Guiana. Beliau turut bekerjasama dengan agensi angkasa lepas Eropah dan Kanada, ESA dan SES bagi pembinaan teleskop berkenaan. Ketua ESA Josef Aschbacher pula berkata, sangat gembira selepas berjaya menghantar kapal angkasa berkenaan, malah Ariane 5 beraksi dengan sangat baik. Pihak itu menjangkakan sebulan untuk kapal angkasa membawa teleskop berkenaan sampai ke destinasi akhir. Decollage, liftoff from a tropical rainforest to the edge of time itself. James Webb begins a voyage back to the birth of the universe. Punching a hole through the clouds, 20 seconds into the flight, good pitch program reported. Trajectory nominal. Vehicle performance is nominal.